Dalam solat, dia tengok keling mata dia gini. Sebab tu saya takut. Ya Allah, dah tuan-tuan. Kita jangan nak marah ke anak kalau dia tegur. Kita kena wujudkan perasaan keberanian untuk menegur. Tak apa. Sebab Al-Quran kena ingat tuan-tuan. Tok Syih kau, Tok Ustaz kau, Tok Alim, kalau silap, anak murid boleh tegur. Naam. Sebab Al-Quran ya'lu wa la yu'la alaih. Quran ni atas. Kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quran akan dijaga sampai hari kiamat insya-Allah. Dia tak akan berubah, Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. At-Taurat orang Yahudi dah ubah. Injil orang Kristian dah ubah. Campur dengan kata-kata mereka. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala sebut, "Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitaba illa amani." وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. Surah Al-Baqarah ayat 75. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ. Ramai di kalangan orang Kristian, orang Yahudi, ummi, tak erti nak baca kitab mereka, Al-Injil ataupun Taurat. لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِي. Kitab mereka ni tahu sikit-sikit, agak-agak je, agak. Ni ayat Quran ke hadis? Oh, bahaya. Bila berlaku itu dalam umat Islam, ni bahaya. Kita kadang-kadang kata, "Ustaz, saya pernah dengar ayat." Tengok-tengok, bukan ayat pun. Macam ada ustaz kata ayat Quran ni. Ya Allah, apa ayat dia? Acuh baca. Tahu, saya boleh tahu makna. Tak, tuan-tuan. Betul kita kena faham, tapi Quran kena hafal. Wajib. Kita kena tahu ayat mana. Surah mana. Supaya insyaAllah Quran kita ni, setiap seorang, insyaAllah, setiap seorang anak-anak ni, bila hafal Quran, Allah Subhanahu Wa Taala akan bagi martabat cukup tinggi. Dan itulah kelebihan umat Islam. Bukan seperti Kristian dan Yahudi. Wa minhum ummiyun la ya'lamun al-kitaba illa amani. Amani, agak-agak. Wa innahum illa yadhunnun. Sesungguhnya mereka ni sangka. Ni ayat Quran ke hadis ke kata-kata orang? Allahu Rabbi. Tapi alhamdulillah Al-Quran Allah Subhanahu wa taala janji akan jaga sehingga hari kiamat insya-Allah. Baik. Siapa boleh baca ayat? Am yaquluna iftara? Qul fa'tu bi'ashri suwarin min mithlihi. Allah Subhanahu wa taala cabar mereka yang tuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawasanya Rasulullah yang reka sendiri. Qul fa'tu bi'ashri suwar. Acu mari. 10 surah je. Allah Subhanahu wa taala kata, kalau kamu kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang buat Quran, reka tulis sendiri, fa'tu bi'ashri suwar. Terus buat 10 surah. Mithlihi muftarayat, acu reka. Aw lepas tu wad'u man istata'tum, wad'u man istata'tum min dunillah, panggillah siapa-siapa kamu nak selain Allah. In kuntum sadiqin, kalau kamu benar dengan tuduhan kamu terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, siapa insya-Allah boleh? Macam ada air, botol air tadi tapi hilang. Ada ayat, ayat tadi hilang. Dia lari ayat tu. Nah, insya-Allah siapa boleh angkat tangan? Ah, oh, masya-Allah. Ai. Ingat nak mari sini. Gimana? Assalamualaikum. Gimana? Ingat nak mari sini ke mana? Pergi belakang. Nak gimana? Ambil gelas. Oh, macam mana? Oh, ustaz panggil. Okey, okay, tak apa. Baik, insyaAllah siapa? Angkat tangan. Tak nak hadiah. Hadiah. Ustaz nak bagi sedekah. Hadiah. Satu ayat je. Kena berani. Jangan tak berani. Kena berani. Quran. Tak apa, silap. Kita boleh tegur. Muhammad Izzuddin ada dah. Nanti Muhammad Izzuddin tegur, hak silap dia. Ni bakal imam ni, insyaAllah. Hak adik boleh, adik? Serban comel? Boleh? Tak boleh? Okay. Yuqalu liqari'il Qur'an iqra' wartaqi. Orang yang hafal Qur'an, yang banyak membaca di hari akhirat, akan dimuliakan. Depan ramai orang, dia akan naik dalam syurga.
yuqalu liqari al-Quran iqra wartaqi, baca dan sila naik. Ya Allah, iqra, ya Allah, ha. Hey. Mana ni janggut tak ada. Adik, ya Allah, jom kan. Takut ustaz, tanya ustaz jawab pula. Ustaz ambil RM5 balik, tak boleh. Hadiah dah ni. Ya Allah, bismillah. Ustaz, ustaz bantu. Awak naik sini dapat juga hadiah, jangan risau. Silap ke tak silap, ustaz tegur. Bereh. Barakallahu fi. Ai, mana kita ni? Hmm. Quran adik-adik, barakallahu fi. Jazakallahu khair. Barakallahu fi. Bismillah. Mana Cik Muhammad Izzuddin? Mana sahabat awak ni senyap laku? Baik, siapa yang hafal 15 juzuk? Angkat tangan. Tola. Siapa yang hafal 15 juzuk? Okay, insyaAllah boleh. Mari, jom. Jangan risau. Awak akan dapat hadiah. Silap ke tak silap, lain kira. Awak naik, insyaAllah dapat hadiah. Mari, insyaAllah. Tak apa, tak hafal ayat tu. Ah, tak hafal, okey, tak apa. Okey, kalau ustaz ulang lagi sekali, boleh tangkap kedok? Eh? Okey. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillah وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Boleh? Ayah nampak macam nak bangun tadi. Ya Allah. Sekali saya baca. أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ وَادْعُوا مَنِ اسْتَطَعْتُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Okey, siapa boleh tangkap insya-Allah? Ya Allah, janganlah macam tu, ustaz sedih. Ustaz kejap lagi balik nangis seorang dalam kereta. Nak suruh menangis? Tak nak, kesian kau ustaz mari. Boleh insya-Allah? Ah, tengah hafal tu. Okey, kita bagi 2 minit. Tak apa, hafal dulu, tak apa. Boleh. Adik, kita ni masa kita ni sangat berharga. Sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Wallah, dua nikmat ramai di kalangan manusia maghbun. Tahu maghbun? Tertipu, rugi. Kita ni dalam kerugian yang cukup besar. Ada dua nikmat Allah bagi, kita tak guna. Ada dua nikmat yang begitu nilai, kita tak guna. As-sihhah wal faragh. Sihat. Adik ada penyakit tak? Adik ada penyakit? Ada penyakit tak? Tak ada. Tubuh cergas tak? Cergas. Siapa ada kecil manis? Cuba angkat tangan. Tak ada, alhamdulillah. Allah Subhanahu wa taala bagi kita sihat. Allah Subhanahu wa taala bagi kita fikiran yang tajam. Allah Subhanahu wa taala bagi kita otak yang cergas. Allah Subhanahu wa taala bagi kita muka yang comel. Comel belaka ni, masya-Allah. Naam, sihat. Tapi kenapa kita tak gunakan sihat ini untuk menghafal kitab Allah Subhanahu wa taala? Kemudian Allah Subhanahu wa taala bagi kita masa lapang panjang. Jangan rugi dalam keadaan yang kita ada masa yang banyak. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhat wal faragh. Masa lapang kita ni jangan rugi. Jangan buang macam tu.
Demi Allah, kadang-kadang saya naik kereta, saya baca. Kan kita Al-Quran Android. Tahu tak Al-Quran Android? Ni. Ni, ada Quran Android. Semua surah kat sini. Siapa ada? Free, download je. Ada? Ada-ada? Tak ada. Ada Quran Android. Ya Allah. Free, percuma. Nak surah ke apa? Ha, kita pergi kat surah Hud. Ha. Ni surah Hud. Ni. Hujung jari. Tik. Hujung jari. Betul tak hujung jari? Hujung jari ke hujung kepala? Hujung jari, ya. Tekan, ya. Tak payah main WhatsApp. Tak payah main WeChat. Tak payah main Facebook. Buka Al-Quran. Ha. Surah Hud. Nak ayat ke apa? Ada belakang. Manusia sekarang ni tak ada alasan depan Allah. Quran ada dah. Saya naik flight. Mari pramugari. Please, master, encik. Please, off your phone. Okay, beres. Saya buat apa ni. Dipanggil plan, ke? Plan mood. Flight mood, ke? Flight mood. Dia tak ada masalah. Lepas naik, buka balik. Baca. Pramugari lalu-lalang. Kita tak tengok. Bahaya tengok sekali. Berat. Ustaz hilang kopiah pula. Kita tak payah tengok. Kita buat tengok ni. Nah. Sebab itulah nasihat saya ada di naik. Mana-mana kita pergi. Kita bawa Al-Quran, baca, hafal. Masa ini sangat-sangat berharga. Sayangilah masa kita. Sebab kita tak tahu bila akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Biar kita bertemu dengan Allah. Ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadis Hasan Sahih Sunan At-Tirmidhi, suratun fil Quran tunafihu an sahibiha yawm al-qiyamah. Ada satu surah dalam Quran akan mempertahankan tuan dia di hari kiamat ataupun dalam kubur, iaitu suratul mulk. Baik, kita ubah sikit. Siapa boleh baca 5 ayat pertama surah al-mulk? Kena turun bawah. Tak ada orang, tak ada yang jawab. Lala suruh baca Allahu ahad. Okey, surah al-mulk insya-Allah siapa? 5 ayat. Okey. Kalau tidak ustaz balik ah, nangis ya ustaz dalam kereta. الملك يلا ها يا الله استاذ دروس saya nak balik ustaz minta maaf ustaz دروس saya merajuk dah saya nak masuk bilik ni nangis kejap boleh bilik ni ada katil masya Alhamdulillah. Mai. Alhamdulillah. InsyaAllah. Sila-sila. Hebat ni. Tak apa. Jangan risau. Jangan risau. InsyaAllah. Anta hafizul Quran. Anta nombor. InsyaAllah. Okay. Dekat sikit. Nama? Luqman. MasyaAllah. Surah bukan surah Luqman. Nama Luqman. Hafal tak surah Luqman? Belum lagi? Tak apa. Baik. Surah Luqman senang. 4 muka surat je. InsyaAllah, rasanya kalau awak 2 hari boleh hafal. InsyaAllah ta'ala. Baik. Muhammad Luqman, asal mana? Kedah. Orang Kedah? Tapi kenapa bunyi tak macam bukan orang Kedah? Kedah kat mana? Kedah kat mana? Bekarang. Eh? Bekarang. Bekarang? Bekarang. Bekarang? Ada bekarang nama dia Arang. Subhanallah, pernah siapa lagi? InsyaAllah, tak pernah. Biasa orang Arang makan apa? Makan nasi ke makan roti? Makan nasi juga. Okey. Baik. InsyaAllah Luqman, InsyaAllah kita nak dengar alunan bacaan surah Tabarak insyaAllah. Mari dekat sikit ustaz. Ustaz suka kau. خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. ما شاء الله. Berapa ayat tu? Masya Allah, lebih. Allah Rabbi. Kita tak boleh tepuk tangan. Kalau boleh, bukan sini. Tapi memang saya respect. Saya seronok sangat-sangat. Ustaz tak jadi menangis. Tapi kena balik juga. Jazakallah khair. Barakallahu fiik Luqman. Dan itulah hadiah Luqman yang saya beri. Barakallahu fiik. Ja'alakallahu min hafazatil Quran. Wa razaqakallahu ilma tafsiril Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala jadikan Luqman orang yang hafal Quran. Dan menjadi orang insyaAllah yang dikurniakan ilmu tafsir Quran. Barakallahu fiik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih banyak. InsyaAllah barakallahu fiik. Tahniah. MasyaAllah. Gitulah. Baru ustaz sikit. Ustaz rasa macam tak merajuk dah. Alhamdulillah. Tadi nak merajuk dah. Baik. InsyaAllah. Last sekali kita buat qasidah. Bersama-sama memuji Nabi Muhammad SAW. Nak tak qasidah? Zahara dinul mu'ayyad. Nak? Tolong ustaz ni. InsyaAllah. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله يا هنانا الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا ظهر الدين المؤيد ما شاء الله نبي أحمد ظهر الدين ولقي من ظهور يا هنانا بمحمد من الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا تدنا يا هنانا من مكة لما ظهر من أجلهم شاق القمر وافتخرت آل مضر به على كل الأنام يا هنانا يا هنانا الدين المؤيد بظهور النبي أحمد ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد يا هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله خص بالسبع المثاني وحوى لطف المعاني ما له في الكون ثاني وعليه أنزل الله يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا بمحمد
bertuahnya kita dengan kehadiran kemunculan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyelamatkan umatnya daripada kesesatan dan memperjuangkan agama sehingga alhamdulillah kita menjadi umat yang menjaga Al-Quran dan menjaga hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ribuan terima kasih kepada pihak Ma'had Tahfiz Intan dan seluruh anak-anak kita. InsyaAllah saya doakan mudah-mudahan kamu ni menjadi hafazatul Quran. Allahumma ja'al abna'ana min hafazatul Quran. Allahumma hafidhumul Quran wa'allimhumul kitab wa'allimhumul ta'wil waj'alhum mujahidin fi sabilil ilmi ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وإياكم سيدنا ويعطيك عافية الله يعافيك يا رب الله يبارك فيك جزاك الله خير.